Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami Amazing Terengganu dan Jenobak Outdoor berpeluang untuk santai bersama media Night Chancellor University Malaysia Terengganu. So antara produk yang ada ini adalah jelly sejuk melon manis dengan MLT. Okay, saya try dulu eh. Okay, kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Ini adalah hasil penyelidik di Universiti Malaysia Terengganu. Jadi bukan calon-calon orang kan. Okay. Melon manis dengan. Sekali lagi. Sedap. Manis-manis. Terang dan sejuk. Itu biskut dan cookies. Ini aiskrim. Okay, ni aiskrim. Aiskrim buah apa tadi? Buah get. Aiskrim buah get. Aiskrim buah get. Macam mana tu rasa? Buah get ni rupa dia macam ni. Kita tengok buah get. Ini buah get. Ni ada satu lagi produk lain ni. Aiskrim pula. Aiskrim apa? Get fruit. Okay, get fruit ni merupakan salah satu spesies buah nadir ataupun kita panggil rare fruit. Buah nadir ni dia tidak dikomersialize sangat. So get fruit baru diusahakan sekarang. So ni ada aiskrim dia. Boleh nampak? Nampak tak? Okay, ada sudu. Sudu kena ada. Saya buka. Sedap sangat. Okay, kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Lemak-lemak. Manis. Vanilla. Kalah lah. Nestle apa sini. Kalah. Sekali lagi. Manis letih. Ini buah get tadi kan? Tasteless. Dia macam apple hidung. Dia mana-mana buah blend. Wah, sedap gila. Nampak now ni punya. Ini apa biji? Itu biji. Aerial. Dia panggil saput tu aerial. Yang ni isi flesh. Ataupun. Dia bagian yang paling manis? Yang aerial. Ini. Tak tahu nak rasa. Tak ni nak rasa banyak. Saya tunjuk sikit kulit dia. Kulit. Ini pun ada khasiat. Macam durian. Kulit dia. Durian halus. Kalau halus. Kalau orang kata durian orang percaya. Ni orange stone. Orange stone. Okey, ini yang aiskrim makan tadi ni. Aiskrim ni ya. Nampak dalam dia macam biji dia macam biji dalam macam biji kopi kan. Koko. Terima kasih kepada UMT belanja kita makan durian. Sedap. Menjaga lah. Aku kau dah ngadak. Aku ngadak dah ni. Ngadak dah ni. Dah awal. Dah ni tu. Jadi lah. Okay. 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 Ok